Ready? Action. Got it? Us. Can the whole young box up? Come on, wait, but don't you go? Lue, lue. Kaino. I shall see you don't have a way back. I'm not talking about it. Daddy. Yeah, yeah. Aisha. Ready? Lebra, camera. Lore. Action. Come on. As. Hey, ma. Can you hear me? So how come the phone didn't ring? Why? Lore, Lore. Nanti, I just see him talk to my wife. I'm not sure if he's listening. So can you hear me? Don't dare, my wife. No, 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 no. Why are you talking to me? Can you hear me? No, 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 no. Ayo, ngasih di tolong aku nih minyak dengan ramu minyak. Kau ni bawa benda tu, kan kan dasar siapa? Angkat nak hai doh. Nanti ngamu ya, ngamu muka. Pungai tahu tu, oh, nak pun lah. Hamu boleh bi mami tunggu. Ayo di nang ngamu ni na. Hoga laga, ilu mai kerja laga. Saya sih ngelu sih lepane. Nanti ilu sih lepane sih ngelu tengah malam ni. Ngamu, ngamu ya, na. Pengen ngamu. Atau ni nanti, mana mui ngamu ini tu dia, mana mui ngamu ini dia. Ado, hari ini tolong kita lakukan apa? Nang kiam sa ni mo po alam lebi tu ni kahit lebi yung kaya. Si kalu lipo pero. Si kalu lipo. Ina, pamuhi niya. Matang lele tapay kang loin sa tok lebi dana. Ado ka nang ay tapong tao bida di ba? Kaya tapong. Kaya tapong dita. Ay na ayong tang siya na mo piron kala niya. Sa ayon nam sila tana ba niya? Ado ang tusod o pira mo ba? Ko. Hay, sure. Kau ni ko. Isti loy tama ni. Hoy ba? Ay sabaw, kamo? Pamo? Anang mapanong na tuloy ba? Hoy, pamo. Hay, luy mo sa aludyo na, hay! Sa aludyo na, luy mo! Hay, pamo nga na yan, hay! Sa aludyo mo nang ba? Luy, luy. Ay, di siyo, hayo. Ya, asap untuk dia. Sugar free itu itu. Sisio. Oh, ini. Sugar free. Ya, macam mana? Nanti lah, bapak mesti. Ya, bisa ni gipsi dalam tu, pak. Bapak mesti nanti. Ya, le. Lu, le, tahu je gipsi dalam tu, pak. Ya, le. Ayuh, betul. Ya, ni ayuh betul ke? Ya. Ayuh betul ke? Kita oke. Ya, si, ya, si betul ke? Ya, ni, pak. Ya, si, ayuh betul ke? Action. Action. Hoi, hoi, hoi. Ayam dah nak lagi. Tama tak? Hoi, Rupa. Ayi, Rupa, tali, bro. Tali, hai, ro. Nanti soi, hai. Nang itu soi, dia. Hoi, Rupa. Tali, bro. Kumake. Hoi, ayi, Rupa. Ahum lah. Action. Hoi, hoi, tali bro. Tali, tali. Sombong dala. Kau yang begini, kau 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 ini buat, kau break kau break kau ini. Nangnya, kau break kau break kau nggak sembuh kan? Kau nggak dengan suka kau. Nampi sih dari kudung dulu tak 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 kau pinter bawa ni nang. Nampi kudung bawa ni. Nakah tak? Kalau kau kau pinter pun nampi tapi bayar tu. Nah, kau ni. Bazar di toko anglo lama nang makam hundo proy nampi pun hari besi nang tabro. Kau ini mah haman ni nang hari. Yeah, nampi dulu nampi kau ni nampi bawa ni. Ayat kata ni nampi kau ni nampi sih dia. Nang ni ya, kau ini nampi pun hari. Ada.
Adu dine, dukan kami pemido, aina pusila pani. Ma to pada pamna, bapa pamla iti ena ne, aina hayu ena, papung na nakrai. Adu dia, papung na hayu mo ni. Ke? Koi bima na, risho bapa ama da pose hapa ga, koi ong kono da, iya bia na iti. Papung su kama pani, papung siam na ngai tapi. Adu na dan, pensini serek pamba ga, bia ma dukan ni port, hapi ni na. Toto, aina kala mo puna muto, aina sumiwa. Ha, silai di bane, pose ikuna mo su, aina pusa kani. Neng nasa lupi lupa lupa ngan kusu lupa ni na ha lawu pun cuma yang malu pi orang malah hijrah. Aku ini bido kini tidak lah. Pakun rumah sah sungguh bisa bro. Hei mak, nanti aku sih lupa nak bro. Ha, nanti aku lupa nak ada berapa. Nanti lupi lupa aku mau Kau ni yang muksi rontong ni tu. Lawe. Ex. Kau ni yang muksi rontong ni, nak kau ni. As. Nampak tu tak boleh pada yang mana sih ni? Kau tahu betul betul ni yang cungin ni. Yang mana sih ni? Nampak tu betul pada tak ni. Emak. Kau ini saya juga tahu juga. Aiy. Nampak tu. Selai. Pasti. Saya diam ni nanti. Nampak tu betul. Emak. Kau ini masih saya kau kalau tu ni. Luxra, artist ready? Oh, Kong Diam the Sana Kum Chico. Si celak kan orang saya si di tadi, ah tahu tuin, yam cie loi, yam cie loi, tahu cie ready, action, no. Bapa tolo, bapa tolo. Action, tolo. Ready? X. Sama perkara yang agak tengai, pak. Bos cakap. Maaf, bos. Ayi, kau jadi bos lagi. Bos. Tunggu biro.
사나디 컴퓨터 봐. 사나디 컴퓨터 봐. 이 탐정. 이 탐정 말고 쉐. 시로만 일배. 그래 봐봐. 그래. 아이고 아이고 시로 봐봐. 아이 시로 봐봐. 이발 뭐야? 아 이사이폰 시시 운동을 때는 거에다가 봐봐. 아이 아이고 봐도 보르가 이라인 거야 로이로. 아빠는 보르 그네. 라인을 그 파거다 봐. 나때. 이사. 이 자식 시리 뭐? 끝. 봐봐, 아니 뭐 바로 그 뭐래? 아니 간만에 알아줘 봐봐. 나래로. 뭐 바로 그 뭐래? 간만 안 보다 보니까. 그래가지고. 자네 시험 했는 거 보디? 이 자네네. 제니 시험 했는 거 보디네. 희다 아무 그 땅들이. 그래가지고 봐봐. 아니 안 보니네. 마시에 더욱더 마시에 더욱더 라르바 라르바 땅따라 땅따라 노마신 놈이다 이 사람이 뽀로이고 놈이 도움이네 땅따라 마시 땅따라 놈은 말이 내 자네 아야 민민이야 아이 치매 엮이세요 바보 싱글적으로 싱글적으로 이 택택은 난다라더라 또 야라 뭔가 아마 마드라가 나